staff-staff kita dapat berkenalan dengan satu sama lain selain daripada menggerakkan ukhuwah. Sebab di dalam sukan ni lah yang di mana we are not talking about ranking of people, whether you are professor, whether you pencara, whether you are support staff, OSEM ataupun pegawai. Jadi di dalam sukan ni semangat kesukanan tu yang lebih penting. Dan saya juga difahamkan bahawa tema tahun ni brave, strong and humble. Jadi dia membawa makna yang banyak. Maknanya daripada kesukanan juga kita akan ada sikap berani. Yeah? Berani memainkan peranan kita. Kau sama juga dalam pekerjaan, the team player tu penting. Jadi dalam sukan ni is just like kita bekerja sama. Sesuatu pasukan tu tidak akan menang kalau tidak ada teamwork tu.